Pengasingan Kementerian Komunikasi dan Kementerian Digital adalah bagi memberi fokus terhadap sektor ekonomi digital negara. Ia berikutan sektor tersebut bakal memberi pulangan tinggi kepada negara seiring dengan keperluan industri. Ekonomi digital itu terlalu penting. Dijangkakan sumbangan ekonomi digital kepada KDNK menjelang 2025 mencecah 25.5%, 1/4 daripada semua KDNK kita sahaja. Maka ada keperluan dasar diselaraskan. Sebelum ini, beberapa aspek bawa ekonomi digital perlu merentasi 4 kementerian berbeza, namun kini ia diselaraskan di bawah 1 kementerian sahaja.